Umat Islam mesti bangkit. Baik. Muka surat 34, tegakkan Islam, jangan kita berpecah. Nah. Baik, apabila sampai ke peringkat kita bersatu untuk menegakkan Islam, datang satu lagi arahan daripada Allah, ialah jangan kita berpecah. Jangan kita berpecah dalam urusan untuk menegakkan Islam. Dia ada dua kategori perpecahan ni. Satu, perpecahan umat di luar sana sebelum daripada kita bersatu untuk menegakkan Islam. Yang kedua, setelah bersatu nak menegakkan Islam, dia timbul lagi satu masalah, iaitu cara nak menegakkan Islam. Masing-masing ada cara. Yang ini kata kita kena tubuh khilafah dulu. Yang ini kata kita kena jihad perang. Yang ini kita kena kata masuk demokrasi. Yang ini, dia macam-macam pula situ. Pecah pula di kalangan orang yang nak memperjuangkan Islam. Tadi dah berpecah dah di kalangan umat Islam dengan orang-orang yang tak nak memperjuangkan Islam. Tak berani nak berjuang Islam. Takut kena tindakan, takut kena buang, takut kena tukar, takut kena ambil tindakan dan sebagainya. Nah, ada pula orang yang salah faham tentang Islam walaupun dia mengaku Islam. Ada kata Islam tak sesuai zaman sekarang untuk ditegakkan sebagai sebuah negara. Cukuplah boleh sembahyang, puasa, haji, zakat. Takkan nak tegak pula politik. Takkan nak tegak juga ekonomi. Ekonomi kita ikut Amerika lah baru kita boleh maju. Politik kena ikutlah negara-negara barat baru kita boleh membangun. Dia orang Islam tapi cakap begitu. Nah, orang ni memang dia tak nak menyatu padukan umat Islam. Memang kita ajak dia satu pun tak boleh. Sebab dia tak nak ikut Quran secara 100%. Dia beriman separuh, dia engkar separuh. Baik, kita dapatlah kumpul orang nak berjuang Islam. Tiba-tiba di kalangan orang nak berjuang Islam ni pun ada lagi elemen-elemen pecah di kalangan mereka. Yang ini nak berjuang cara ni. Yang ni nak berjuang cara ni. Yang ni nak berjuang cara ni. Akhirnya balah pula. Baik, yang itu tegakkan Islam, muka surat 34 ni, tegakkan Islam, jangan berpecah. Jangan berpecah. Berdasarkan kepada apa yang Allah sebut. Di muka surat 34 tu ada satu ayat. Ayat yang ke-13 daripada surah Asy-Syura. Saya bawa ambil yang baris tiga tu. An aqimuddin wa la tatafarraqu fi. Bahawa kamu mestilah menegakkan agama, wa la tatafarraqu fihi, maka janganlah kamu berpecah padanya, iaitu pada urusan untuk menegakkan agama. Berpecah dengan orang tak nak menegak agama satu hal dah. Ni sama-sama yang nak menegak agama ni, jangan kamu berpecah padanya pada urusan untuk menegakkan agama. Artinya kita kena banyak bertolak ansur, kita kena banyak berbincang, kena banyak mengharmonikan bagaimana kaedah pendekatan untuk kita memperjuangkan Islam demi kemaslahatan kita umat Islam. Jangan berpecah. Sebab kita kena pastikan supaya kita kuat dan kita hebat. Kalau kita berpecah, dahlah kita sikit tuan-tuan. Kita yang nak ke Islam ni tak ramai. Sikit je, minoriti golongan yang nak memperjuangkan Islam. Tiba-tiba hak sikit tu pula pecah. Lagilah tak ada apa nilai kepada kita umat Islam. Begitu. Lepas tu saya sebut ni muka surat 35 tu. Lidi sebatang, mudah kita patah. Berbanding dengan lidi secekak. Lidi secekak ni, jarang orang boleh patah. Saya ingat badang pun belum tentu boleh patah kalau lidi secekak. Tapi lidi sebatang, usahakan kita. Budak umur setahun pun, dia kepok begitu je patah. Dia kepok begitu je, patah. Lidi sebatang. Jadi maknanya, saya nak sebut pada tuan-tuan, ialah kita mesti bersatu. Kita mesti menjadi umat yang kuat. Merapatkan saf di kalangan kita. Baik, muka surat 37. Muka surat 37. Saya sebut tadi umat Islam mesti bangkit segera sebelum terlambat. Jangan lengah. Jangan leka dengan habuan dunia. Jangan terpedaya dengan propaganda musuh. Jangan terperangkap dengan konflik yang berlaku sesama kita. Cari jalan untuk kembali bertaut dengan menjadikan Islam sebagai tali pengikatnya yang kukuh. Jurang perbezaan di kalangan umat Islam mestilah kita rapatkan. Walaupun ada perbezaan, tak nafi, tak boleh kita nak satu je, tak ada perbezaan. Tetapi perbezaan jangan sampai bertelengkah. Berbeza jangan sampai bertelengkah. Maknanya jadikan perbezaan itu sebagai satu elemen kekuatan. Mempelbagaikan kekuatan-kekuatan kita. Dengan perbezaan itu kita boleh exploit.
Kita ada 1001 sebab yang wajar untuk bertaut erat dengan menjadikan Islam sebagai tali pengikatnya. Sebab apa? Sebab Tuhan kita sama, kitab kita sama, kiblat kita sama, nabi kita juga sama. Jadi kenapa kita nak berbadah dan kenapa kita nak berpecah? Nah, ada poin yang boleh kita menyatukan kita walaupun kita berbeza dalam banyak perkara. Baru ni saya ada pergi berjumpa dengan kawan-kawan di sebuah restoran. Tengah-tengah makan tu datang idea. Ya? Sebab restoran tempat saya pergi tu, dia hanya meniaga nasi lemak je. Apabila dia meniaga nasi lemak, jadi orang tak ramai mana dah pergi. Sebab orang yang pergi kedai tu orang yang kaki nasi lemak je lah. Orang yang minat roti canai tak pergi sebab dia tak ada roti canai kedai dia. Dia ada nasi lemak je. Orang yang minat nasi minyak tak pergi kedai dia. Sebab kedai dia hanya ada nasi minyak, nasi lemak saja. Jadi saya beritahulah pada tuan kedai tu, kenapa jual nasi lemak saja? Juallah menu-menu lain sama sebab makcik kena ingat, orang kat kampung ni, orang kat kampung, kat taman ini ada dekat dengan 1000 orang. 1000 ni dia berbeza cita rasa dia. Bukan semua 1000 orang tu nasi lemak, semua dah. Dia berbeza. Ada yang minat laksa, ada yang minat laksam, ada yang meminat nasi kerabu, ada yang minat nasi lemak, nasi belauk, nasi minyak, macam-macam. Jadi kalau makcik jual nasi lemak je, daripada 1000 tu bangkali ada dah 50 orang kaki nasi lemak. Cuba nak, itu perbezaan yang tak boleh kita nafi. Itu perbezaan yang tak boleh kita nafi. Nak suruh satu taman tu minat nasi lemak semua 1000 orang, tak boleh. Sebab selera masing-masing. Jadi perbezaan pada selera, perbezaan pada cita rasa, tak ada masalah, biarlah mereka berbeza. Tetapi makcik sebagai pengusaha warung, pengusaha kedai, exploit perbezaan itu, manfaatkan perbezaan itu. Macam mana cara dia? Cara dia, makcik jual semua menu. Nasi lemak ada, nasi minyak ada, nasi belauk ada, nasi kerabu ada. InsyaAllah, kalau tak semua 1000 orang datang pun, boleh jadi 500 orang, 600 orang akan mari ke warung makcik dan makcik akan jadi maju dan jadi besar perniagaan makcik. Banyakkan sikit menu tu. Itu saya maksudkan tadi. Bahawa perbezaan di kalangan kita mungkin wujud. Dan kita nak suruh jadi satu, semua tak boleh. Namun kebijaksanaan kita ialah manfaatkan perbezaan itu untuk menjadi kekuatan kepada kita. Macam makcik tadilah, manfaatkan perbezaan ahli taman yang mempunyai pelbagai cita rasa tadi untuk menjadi kekuatan kepada diri dia. Jadi tuan-tuan, kaedah yang serupa boleh kita manfaatkan dalam perjuangan Islam ini. Asal saja kita tidak orang panggil tidak gopoh ataupun tidak emosional dalam memimpin perjuangan ini. Semata-mata kita nak kira orang, nak suruh orang ikut pemahaman kita je, nak suruh orang ikut apa yang kita cakap saja, nak suruh orang ikut pandangan kita saja, orang lain tu semua salah. Tak boleh. Ialah pandangan orang lain ke pandangan kita ke betul atau salah, bukan berdasarkan kepada oleh kerana itu pandangan kita mesti betul, oleh kerana itu pandangan orang mesti salah. Tidak. Betul atau salah berdasarkan kepada manhaj. Kalau sekiranya bercanggah dengan Quran dan Sunnah, mari daripada kita pun salah, mari daripada orang pun salah. Kalau katalah pandangan tu betul dengan Quran dan Sunnah, mari daripada kita pun betul, mari daripada orang lain pun betul. Itu kaedah dia. Jangan kira mari pada kita je betul, mari pada orang salah. Tak. Betul atau salah dinilai kepada sejauh mana dia mengikuti manhaj perjuangan kita, iaitu Quran dan Sunnah. Jadi kalau kena dengan Quran dan Sunnah, walaupun mari daripada orang lain itu betul. Kalau bercanggah dengan Quran dan Sunnah, walau mari daripada diri kita itu salah. Kita kena ingat tu.